Hi everyone, thang wan zu du di, nang la, nang lu du di. Ande. Sama lo address dulu. The train dari Cebu Express. Choosing is Bogor ini dah cakas. Thang wan zu zan da railway station la du di. Cucu sun da kama jua as train de. Wah, wan zu de motor de da kis teraya. Platform wan zu de railway station jablo de la papa. Platform number 2 de. Tiaran list ya. Tipu express lah di platform number 2 lah yo relas. Kamera kena di kamera tu. Kira ni straight. See you all, Bylakuppe. Oh, the train on this side. Kau sangat ni di side tera. Ani tujuh korang ni di side. Ada back korang di gang sah. Let's go to my sir. The lunch there, burger, the French fries. Kanada chak gyo ro ge dis. Ore space space ama. Space. Ore kumari ore. Tea chai coffee. Namma Mysuru. Agya. Monzo train ga ji di yo chapal ra. Last rich man of the day. Chala anza ki dis. This is Mysore City. Jai Hind. On the taxi line, Uber line, dara. Uber dia cancel chi. Ani mujo, para koi bukong district par ra. Chi, ani na do di nang la huge. Uber dara. Ani kya ka shimai lana taxi driver shimai zukhali dawa inu te. Khali khali kong par door la le dia. Ang undi ta kono. Kau ini tangan saya pun tangan ini kau ilas saya. Kau cuma untuk nak cikong sih kias tunggu tu. Ani kau ini ilas saya. Nidong la dua dua ilas tera. Ani mesti cikong gaya le. Tapi tu nidong sumpah le tera. Tangan tu sumpah ilas tera. Kalau railway station rang la yura. Ani kalau tan last call la yura. Cikong gugya kira meng am meng cikong gugya dia le bayar ya le urus poli la. Ani mesti kalau dia le. Ani ubah di cancel tangan. Tadi tu saya mesti bus na join dengan lang itu dish. Yang aku cuma so muda dilan. Tahu tu 20 minutes away from home. About a race. Aku tu so tahu tu kalau dinner saja ni paling lekukan. Lekukan. Progress ya. Kau ngah tu. Progress. What's that again? Chicken. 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 Egg masala. Sambalo, shilani munangos. Shilani munangos. Oh, wow, wow. Mama chido, koran ta. คัดเรื่อยๆดิสุสุยดิคัดเรื่อยๆอ๋อชั่วโมงเดียวใช่ไหมที่ชิเล่ใช่ไหมที่ชุนซีร์อ่ะงั้นอ่ะที่ชิซานใช่ไหมที่ปาล่ะที่ชงว่าซะแต่อันนั้นดินเนี่ยอ่ะที่คัดเนี่ยจิกดำกูร่ะคาราจินดาคาราจินดาเร็วคาราจินดาพิชามาจังเงี้ยละนี่คาราชิมเป็นชงซูสามวันละคาราชิมเป็นชงซูอ่ะคาราเป็นชงซูโอ้ยแต่เจ้าน้าเจ้าน้ากี่ร้านที่ตามยังคุ้มชุดหมดดิเดี๋ยวชั่วโมงเดียว Di tamnya khusyuk hobi. Iya. Colong tu je. Manjur ada kah lena. Sangat pengkhiu je. Belok ubi kah simbu. Perada manjur kasih. Ini sasa Rita hotel lele ore. Ani thada di manjur ni kalau ore. Card. Tamnya ini pisah je di kalau ore. Lepas boot pisah je susu. Dalam dua masa malu jis. Kalau dia terus kongkiu, ibu songsa, ni kau suri dia terus. Changmai no. Bisa sange rich mana? Tadi suri yang cikir lah. Tadi ni aja. Aap choose karo abi. Simbu sila, chungso, tujuh senang. Thank you ana. Good night. Good night. Amanah saja. Hahaha. Ini sabakarai cuma channel.